Mana kalau real life ni, siapa yang nampak? Mana ni macam live baru lah ni kan? Macam kita upload video lah, cuma orang boleh komen. Oh, macam orang tengok live lah juga? Ya. Ini dia live ni kan, tapi kenapa hitam? Sebab dia scene-nya hitam. Jadi kita klik ni real life. So, coba cek dulu. Bismillahirrahmanirrahim. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والدعاء إلى الهدى والدعوة على الخير والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Allah iqra. Bismillahirrahmanirrahim. Maka berhati-hatilah engkau wahai saudaraku daripada tipu muslihat syaitan, dan janganlah engkau tunduk kepada tipuannya. Syaitan sangat pandai memerangkap engkau dengan menyetujui engkau mencari ilmu, padahal sebenarnya ia telah memperdayai engkau dengan memesongkan niatmu. Baik. Jadi kita semua sudah tahu kelebihan menuntut ilmu. Terlampau banyak disebutkan di dalam kitab para ulama tentang kelebihan ilmu dan juga kelebihan orang yang berilmu. Bahkan di dalam kitab Matla'ul Badrain, di dalam kitab Faedah Menuntut Ilmu, ada disebutkan satu hadis, man a'ana 'aliman aw muta'alliman walau bi syurbatin ma'in faka'annama banal ka'bata sab'ina marrah. Barang siapa yang membantu mana-mana alim, man a'ana 'aliman aw muta'alliman, siapa yang bantu orang alim ataupun penuntut ilmu agama, dia bantu bukan dengan bantuan yang banyak, faham? Tapi dia bantu walau bisyurbatin ma, walaupun dengan seteguk air. Faka'annama banal ka'bata sab'ina marrah. Dia punya pahala seolah-olah membina 70 kali Kaabah. Ustaz ada tuan guru, ada ulama mengajar, kan? Kita bagi seteguk air. Kita bagi segelas air, bukan seteguk air, segelas air. Satu teguk yang dia minum, pahala yang orang yang bagi air tu akan dapat sebanyak 70 kali Kaabah tu dibina. Itu kelebihan ilmu. Dia ulama ni, dia manusia biasa macam kita. Manusia biasa macam kita. Dia makan, dia berlari, dia minum, dia berjalan macam kita juga. Sebab tu dalam satu hadis juga disebut apa? Wa minan nasi unasan yadkhulunal jannata majjana. Ada golongan nanti di hari akhirat yang akan masuk syurga percuma tanpa dihisap. Sahabat tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapakah mereka itu? Maka Nabi bersabda, "Alladzina fi qulubihim dzarratan min hubbil ulama." Orang-orang yang masuk syurga percuma tanpa dihisap ialah orang-orang yang mana dalam hatinya ada kecintaan sebesar biji zarrah saja. Sebesar biji zarrah kecintaan kepada para alim ulama. Jadi ulama ni dia manusia biasa macam kita, belajar, dia minum, dia makan, tapi disebabkan mereka ada kaitan dengan agama. Ada hubungan kait dengan agama, kehidupan mereka kehidupan yang beragama. Mencintai mereka pun sudah cukup menyebabkan kita masuk syurga percuma tanpa hisab. Kelebihan ulama. Tapi kata Imam Ghazali, jangan kamu terlalu lalai dalam memikirkan kelebihan yang kamu dapat kalau kamu menuntut ilmu ataupun menjadi ulama. Kerana ada hadis lain yang akan mengancam golongan yang berilmu kalau dia tidak mengamalkan ilmunya. Apa hadis yang kemarin kita baca? Asyaddun nasi 'adzaban yaumil qiyamati 'alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmi. Sedahsyat-dahsyat siksaan di hari akhirat ialah orang alim yang tidak beramal dengan ilmunya. Jadi kata ulama ni, kata Imam Al-Ghazali, jangan kamu lalai mencari kelebihan ilmu dan ulama sehingga kan kamu lupa hadis-hadis tentang ancaman orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya. Insyaallah. Sebenarnya telah memperdaya.
sebenarnya ia telah memperdaya engkau dengan memesongkan niatmu. Maka celaka bagi si jahil sekali celaka kerana ia tidak mau belajar. Dan celaka bagi si alim 1000 kali celaka apabila ia tidak mengamalkan ilmunya. Nampak? Si jahil kalau dia buat kemaksiatan, dia tidak mengamalkan ilmunya dan dia melaksanakan kemaksiatan, dia hanya akan dapat satu dosa. Tapi orang alim dia akan dapat berkali ganda. Sebagian ulama kata 2 kali ganda. 1 kerana dia buat dosa, 2 kerana ilmunya tidak mampu menghalang dia buat dosa. Sebagian para ulama kata 1000 kali ganda. 1000 kali ganda orang alim yang terjebak di dalam kemaksiatan. Sebab apa? Sebab dia alim. Dia tahu tapi dia buat. Berbanding dengan orang yang jahil yang memang dia tak tahu dan dia buat kemaksiatan tersebut. Terus dan ketahuilah bahawa manusia di dalam menuntut ilmu ini terbahagi kepada 3 keadaan. Okey, jadi semua manusia yang menuntut ilmu ni dia akan terbahagi kepada tiga bahagian. Okey, semua kita termasuk yang mengajar sekalipun dia akan terpecah golongan penuntut ilmu ini kepada 3 bahagian. Baik, yang pertama orang yang mencari ilmu untuk menjadikannya sebagai bekalan ke negeri akhirat, maka dia tidak berniat dengan mencari ilmu kecuali hanya mendapat keridhaan Allah dan negeri akhirat. Maka orang ini termasuk di dalam golongan orang yang beruntung. Baik, golongan yang pertama ialah golongan yang beruntung. Okey, golongan yang pertama ialah golongan orang yang beruntung. Dia menuntut ilmu sebagai bekalan untuk menuju ke negeri akhirat. Dia mendapatkan ilmu tu, Nabi beritahu man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Jadi dia ambil hadis tu sebagai bekalan untuk dia menuju ke negeri akhirat. Dan tujuannya menuntut ilmu bukan supaya orang panggil ustaz, bukan supaya orang panggil syekh, tapi supaya apa? Supaya mendapat keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran sebut perkara yang paling bernilai yang Allah berikan kepada seseorang itu ialah apa? Ridha. Dalam Quran sebut apa? Waridwanum minallahi akbar. Dzalika huwal fawzul azim. Dan keridaan Allah itulah yang paling besar sekali. Jadi benda yang paling besar, yang paling bernilai di sisi Allah ialah ridha. Faham? Dzalika huwal fawzul azim. Mereka itulah golongan yang akan mendapat kejayaan yang sangat agung. Jadi ridha yang paling utama. Faham? Kedua, orang yang mencari ilmu untuk mendapatkan keuntungan yang segera, yakni dunia, dan mendapatkan kemuliaan, pangkat dan harta benda. Sedangkan dia sendiri menyedari hal ini dan merasakan di dalam hatinya akan kejahatan, keadaan yang sedang dialaminya dan kehinaan maksudnya. Maka orang ini adalah berada di dalam golongan yang berbahaya. Baik, golongan yang berbahaya. Golongan yang kedua ialah golongan orang yang berbahaya. Yang pertama beruntung, yang kedua golongan orang yang berbahaya. Kenapa dia berbahaya? Sebab dia mau mendapat keuntungan yang segera. Dia mau mendapatkan dunia. Kata Imam Syafi'i, man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa yang mahukan dunia, maka hendaklah dia berilmu. Wa man arada al akhirah Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al huda wa da'wa 'ala al khair wal hathu 'ala at tamassuk بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Allah iqra. Bismillahirrahmanirrahim. Maka berhati-hatilah engkau wahai saudaraku daripada tipu muslihat syaitan, dan janganlah engkau tunduk kepada tipuannya. Syaitan sangat pandai memerangkap engkau dengan menyetujui engkau mencari ilmu,
padahal sebenarnya ia telah memperdayai engkau dengan memesongkan niatmu. Baik. Jadi kita semua sudah tahu kelebihan menuntut ilmu. Terlampau banyak disebutkan di dalam kitab para ulama tentang kelebihan ilmu dan juga kelebihan orang yang berilmu. Bahkan di dalam kitab Matla'ul Badrain, di dalam kitab Faedah Menuntut Ilmu, ada disebutkan satu hadis, man a'ana 'aliman aw muta'alliman walau bisyurbatin ma'in faka'annama banal ka'bata sab'ina marra. Barang siapa yang membantu mana-mana alim, man a'ana 'aliman aw muta'alliman. Siapa yang bantu orang alim ataupun penuntut ilmu agama. Dia bantu bukan dengan bantuan yang banyak, faham? Tapi dia bantu walau bisyurbatin ma', walaupun dengan seteguk air. Faka'annama banal ka'bata sab'ina marrah. Dia punya pahala seolah-olah membina 70 kali Kaabah. Ustaz, ada tuan guru, ada ulama mengajar, kan? Kita bagi seteguk air. Seteguk air. Kita bagi segelas air, bukan seteguk air, segelas air. Satu teguk yang dia minum, pahala yang orang yang bagi air tu akan dapat sebanyak 70 kali Kaabah tu dibina. Itu kelebihan ilmu. Dia ulama ni, dia manusia biasa macam kita. Manusia biasa macam kita. Dia makan, dia berlari, dia minum, dia berjalan macam kita juga. Sebab tu dalam satu hadis juga disebut apa? Wa minan nasi unasan yadkhulunal jannata majjana. Ada golongan nanti di hari akhirat yang akan masuk syurga percuma tanpa dihisap. Sahabat tanya, "Man hum ya Rasulullah?" Siapakah mereka itu? Maka Nabi bersabda, "Alladzina fi qulubihim dzarratan min hubbil ulama." Orang-orang yang masuk syurga percuma tanpa dihisap ialah orang-orang yang mana dalam hatinya ada kecintaan sebesar biji zarrah saja. Sebesar biji zarrah kecintaan kepada para alim ulama. Jadi ulama ni dia manusia biasa macam kita, belajar, dia minum, dia makan, tapi disebabkan mereka ada kaitan dengan agama. Ada hubungan kait dengan agama, kehidupan mereka kehidupan yang beragama. Mencintai mereka pun sudah cukup menyebabkan kita masuk syurga percuma tanpa hisab. Kelebihan ulama. Tapi kata Imam Ghazali, jangan kamu terlalu lalai dalam memikirkan kelebihan yang kamu dapat kalau kamu menuntut ilmu ataupun menjadi ulama. Kerana ada hadis lain yang akan mengancam golongan yang berilmu kalau dia tidak mengamalkan ilmunya. Apa hadis yang kemarin kita baca? Asyaddun nasi 'adzaban yaumil qiyamati 'alimun lam yanfa'hu Allahu bi'ilmi. Sedahsyat-dahsyat siksaan di hari akhirat ialah orang alim yang tidak beramal dengan ilmunya. Jadi kata ulama ni, kata Imam Al-Ghazali, jangan kamu lalai mencari kelebihan ilmu dan ulama sehingga kan kamu lupa hadis-hadis tentang ancaman orang-orang yang tidak mengamalkan ilmunya. Insyaallah sebenarnya telah memperdaya. Sebenarnya ia telah memperdaya engkau dengan memesongkan niatmu. Maka celaka bagi si jahil sekali celaka kerana ia tidak mau belajar. Dan celaka bagi si alim 1000 kali celaka apabila ia tidak mengamalkan ilmunya. Nampak? Si jahil kalau dia buat kemaksiatan, dia tidak mengamalkan ilmunya dan dia melaksanakan kemaksiatan, dia hanya akan dapat satu dosa. Tapi orang alim dia akan dapat berkali ganda. Sebagian ulama kata 2 kali ganda. 1 kerana dia buat dosa, 2 kerana ilmunya tidak mampu menghalang dia buat dosa. Sebagian para ulama kata 1000 kali ganda. 1000 kali ganda orang alim yang terjebak di dalam kemaksiatan. Sebab apa? Sebab dia alim. Dia tahu tapi dia buat. Berbanding dengan orang yang jahil yang memang dia tak tahu dan dia buat kemaksiatan tersebut. Terus, dan ketahuilah bahawa manusia di dalam menuntut ilmu ini terbahagi kepada 3 keadaan. Okey, jadi semua manusia yang menuntut ilmu ni dia akan terbahagi kepada 3 bahagian. Okey, semua kita termasuk yang mengajar sekalipun dia akan terpecah golongan penuntut ilmu ini kepada 3 bahagian. Baik, yang pertama, orang yang mencari ilmu untuk menjadikannya sebagai bekalan ke negeri akhirat, maka dia tidak berniat dengan mencari ilmu kecuali hanya mendapat keridhaan Allah dan negeri akhirat. Maka orang ini termasuk di dalam golongan orang yang beruntung. Baik, golongan yang pertama ialah golongan yang beruntung. Okey, golongan yang pertama ialah golongan orang yang beruntung. Dia menuntut ilmu sebagai bekalan untuk menuju ke negeri akhirat. Dia mendapatkan ilmu tu, Nabi beritahu, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila jannah. Jadi dia ambil hadis tu.
sebagai bekalan untuk dia menuju ke negeri akhirat. Dan tujuannya menuntut ilmu bukan supaya orang panggil ustaz, bukan supaya orang panggil syekh, tapi supaya apa? Supaya mendapat keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam Quran sebut perkara yang paling bernilai yang Allah berikan kepada seseorang itu ialah apa? Ridha. Dalam Quran sebut apa? Waridwanum minallahi akbar. Dzalika huwal fawzul azim. Dan keridaan Allah itulah yang paling besar sekali. Jadi benda yang paling besar, yang paling bernilai di sisi Allah ialah ridha. Faham? Dzalika huwal fawzul azim. Mereka itulah golongan yang akan mendapat kejayaan yang sangat agung. Jadi ridha yang paling utama. Faham? Kedua, orang yang mencari ilmu untuk mendapatkan keuntungan yang segera, yakni dunia, dan mendapatkan kemuliaan, pangkat dan harta benda. Sedangkan dia sendiri menyadari hal ini dan merasakan di dalam hatinya akan kejahatan, keadaan yang sedang dialaminya dan kehinaan maksudnya. Maka orang ini adalah berada di dalam golongan yang berbahaya. Baik, golongan yang berbahaya. Golongan yang kedua ialah golongan orang yang berbahaya. Yang pertama beruntung, yang kedua golongan orang yang berbahaya. Kenapa dia berbahaya? Sebab dia mau mendapat keuntungan yang segera. Dia mau mendapatkan dunia. Kata Imam Syafi'i, man arada dunya fa alaihi bil ilmi. Siapa yang mahukan dunia, maka hendaklah dia berilmu. Wa man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi. Siapa yang mahukan akhirat, hendaklah dia berilmu. Wa man aradahuma. Siapa yang mahu kedua-dua sekali, fa alaihi bil, maka hendaklah dia berilmu. Jadi dia ambil ilmu ni untuk apa? Untuk aradat dunia, untuk mendapatkan dunia tadi. Untuk mendapatkan keuntungan segera, untuk dapatkan kemuliaan, untuk dapatkan syuhrah. Apa dia syuhrah? Syuhrah. Untuk dapatkan syuhrah. Kemasyhuran. Mau dapatkan nama, mau dapatkan pangkat. Faham ni? Dia apa? Mendapatkan perhatian orang ramai. Dan jikalau dia sendiri menyadari hal ini. Dia sedar dirinya tu, dia tahu dia berada di dalam golongan yang sedang berbahaya. Dia sedar dirinya dalam golongan orang yang berbahaya. Semalam kita belajar tentang 7 peringkat nafsu. Dia sedar dia buat dosa, tapi tergelincir juga. Itu peringkat nafsu apa? Nafsu lawamah. Itu peringkat yang kedua. Nafsu yang kedua tu, dia tahu dia sedang buat maksiat, tapi imannya masih belum mampu untuk menghalang nafsunya dihalang daripada terjebak ke dalam kemaksiatan. Faham ni? Okey, jadi dia ini dalam golongan orang yang berbahaya dan merasakan di dalam hatinya akan kejahatan keadaan yang sedang dia alaminya. Dia sedar, dia tahu. Okey? Dan kehinaan maksudnya. Kehinaan maksudnya ni maksudnya apa makna kehinaan maksudnya? Tujuan dia dapatkan ilmu tu untuk keuntungan dunia. Itu kan benda yang hina. Jadi dia tahu tujuannya tu hina. Dia sedar maksud yang dia mau dapatkan tu adalah hina. Bukankah dunia itu hina? Kan Nabi bersabda di dalam satu hadis, ad-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa zikrullah wa mawalahu wa alimun aw muta'allimun. Nabi kata dunia itu terlaknat dan terlaknat semua yang ada di dalamnya kecuali zikrullah dan penuntut ilmu agama dan juga orang yang mengajarkan ilmu. Tiga ni yang selamat daripada kehinaan. Belajar agama, mengajar agama, orang yang mengingati Allah. Bahkan Sayyidina Abu Darda dalam kitab I'anatul Talibin ada sebut, an-nasu rajulani. Manusia itu hanya ada 2 sahaja. Manusia itu hanya ada 2 sahaja. Alimun wa muta'allimun. Belajar agama, mengajar agama dan juga belajar agama. Dan tidak dinamakan manusia selain daripada 2 ini. Maksudnya apa? Selain daripada dunia ini dipanggil apa? Haiwan, binatang. Faham? Maka sebab tu kita kena duduk sama ada jadi muta'alim ataupun jadi orang yang mengajarkan ilmu agama. Jadi dia tahu hinanya maksud dia tu untuk dapatkan dunia. InsyaAllah. Jikalau dia mati sebelum sempat bertaubat, maka dibimbangi ia akan mati dalam keadaan suhul khatimah. Okey. Jadi dia tahu keadaan dia. Tapi kalau dia tidak berubah sebelum datangnya maut menjemput dia, maka dia khawatiri matinya itu akan mendapat su'ul khatimah, pengakhiran yang buruk. Wah, pengakhiran yang buruk. InsyaAllah. Kemudian urusannya terserahlah kepada kehendak Allah, kalau mau dimaafkan atau disiksa.
Tetapi kalau dia mendapat taufik sebelum matinya, lalu dia bertaubat dan sempat mengamalkan ilmu yang telah dituntutnya, dan sempat pula membuat pembetulan terhadap apa yang tercedera dan tercuai. Baik. Jadi dia beritahu sini, terpulang kepada Allah. Kalau dia mati tidak sempat bertaubat, maka terserah urusan kepada Allah. Sama ada Allah mau hisab dia dengan sifat rahim Allah, ataupun Allah mau hisab dia dengan sifat adil Allah. Faham ni? Jadi ketika di hari akhirat Allah akan hisab kita dengan dua sifat ni. Satu sifat rahim Allah, satu sifat adil Allah. Kalau Allah hisab kita dengan sifat rahim Allah, kita ada 99 dosa, ada satu pahala, yang satu tu Allah nampak. Yang 99 tu Allah tidak akan nampak. Maksudnya Allah akan tutup, istilah kita tutup mata lah. Wah, bukan kita tashbih, bukan kita kata Allah ni ada mata, tidak. Tapi kiasan, faham? Allah akan tutup mata. Tak akan nampak tu 99 dosa. Allah akan nampak satu kebaikan. Tapi kalau Allah hisab kita dengan sifat keadilan Allah, kita ada 99 kebaikan, ada satu dosa yang belum terampun, Allah akan nampak satu dosa tersebut dan akan dimasukkan ke dalam neraka. Kalau Allah hisab dengan sifat keadilan Allah. Sebab tu kita kena doa apa? Allahumma hasibni hisaban yasira. Hisablah aku dengan hisab yang mudah. Maksudnya hisab yang mudah ni maksudnya Allah hisab kita dengan sifat rahimnya. Faham? Nabi pun doa itu hari-hari. Faham? Nabi yang tak ada dosa, yang maksum, faham? Itu pun berdoa hari-hari supaya diringankan apatah lagi kita yang bukan buat dosa tapi menyelam dalam lautan dosa. Karam, bukan karam kapal, faham? Warisan. Karam di dalam lautan dosa. Terus? Maka bolehlah dia dikumpulkannya bersama golongan yang beruntung. Kerana orang yang bertaubat daripada dosanya sama seperti orang yang tidak berdosa. Baik. Jadi ada hadisnya apa? Apa hadisnya? Bukan. Kaman la dzanba lahu. Apa ayat mulanya? Siapa yang bertaubat daripada dosanya, kaman la dzanba lahu, seolah-olah tidak ada dosa. Siapa yang bertaubat seolah-olah tidak ada dosa. Sebab syurga neraka, jangan kita fikir syurga ni untuk orang yang beramal. Faham? Neraka ni untuk orang yang tak beramal, salah. Faham? Syurga dan neraka ni dua-dua untuk berdosa sebenarnya. Faham? Ada orang yang kerana dosanya dia masuk syurga. Ada orang kerana amalnya dia masuk neraka. Jadi syurga ni bukan untuk orang yang beramal, dan neraka ni bukan untuk orang yang tak mau beramal, tidak. Syurga untuk pendosa, neraka pun untuk cuma bezanya syurga untuk pendosa yang bertaubat, sedangkan neraka untuk pendosa yang tidak bertaubat. Ada orang kerana dosanya dia masuk syurga. Ada orang kerana amalnya dia masuk neraka. Faham? Jadi masuk syurga bukan kerana amalan kita. Jadi kalau dia sempat bertaubat, maka dia termasuk dalam golongan yang beruntung sama macam golongan yang pertama tadi. Faham? Sebab Allah beri dia taufik dia bertaubat sebelum Allah cabut dia punya ajal. Ketiga, orang yang telah dikuasai oleh syaitan, maka ia menjadikan ilmu yang dituntutnya itu sebagai alat untuk menghimpunkan harta benda dan bermegah-megah dengan kedudukan dan merasa bangga dengan ramai pengikutnya. Dia menggunakan ilmu yang dituntut itu untuk mencapai segala hajatnya dan untuk menggaut keuntungan dunia. Walaupun demikian, dia masih terpedaya lagi dengan sangkaannya bahawa dia mempunyai kedudukan yang tinggi di sisi Allah, kerana dia masih lagi pada zahirnya menyerupai para ulama. Dia bercakap seperti percakapan ulama dan berpakaian seperti pakaian ulama, padahal zahir dan batinnya penuh dengan tamak dan haloba dalam menghimpun kekayaan dunia. Orang yang seperti ini termasuk dalam golongan yang binasa, jahil dan tertipu dengan hela syaitan, dan sangat tipis harapan untuk ia bertaubat kepada Allah, kerana dia telah menyangka bahawa dirinya termasuk di golongan orang yang baik, padahal ia telah lupa akan firman Allah Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Tamam. Jadi golongan yang ketiga ialah golongan yang binasa. Okey, orang yang binasa. Binasa hitam. Okey, kan? Golongan yang ketiga ialah golongan yang dikuasai oleh syaitan dan hawa nafsunya.
dia merasa dirinya tuh orang yang baik. Ini bahaya kalau merasa diri baik nih. Paham? Kalau sangka baik dengan orang itu bagus, tapi sangka baik dengan diri sendiri itu bahaya. Paham? Sangka baik dengan diri sendiri, perasaan diri itu baik itu jarum-jarum syaitan, menjerumuskan manusia ke dalam kebinasaan. Dia bercakap seperti bercakapnya ulama dan berpakaian seperti berpakaian. Sebab itu haram kita berpakai pakaian ulama kalau uruf di suatu tempat tuh yang pakai begitu hanya ulama saja. Paham? Misal ada satu tempat yang pakai jubah lapis tu hanya untuk ulama saja. Paham? Dan ada satu tempat di Indonesia pakai ridak sebelah kanan ni hanya untuk ulama saja. Sebelah kiri untuk penuntut ilmu. Kita pun pakai di sebelah kanan. Paham? Itu pun tidak diperbolehkan. Dilarang menyerupai ulama. Paham? Ini serban 7 tingkat, boleh susun CD lagi di serbannya. Paham? Jubah sampai 3-4 lapis. Paham ni? Wah, siap belah lagi. Depan belah, belakang belah, tepi pun belah. Paham? Ditolak jadi imam? Usolli. Usolli, paham? Orang usolli, usolli. Luruskan cap, rapatkan cap. Paham? Nanti kuat cap. Paham ni? Ya. Jadi jangan trep-trep berpakaian ulama. Kalau di uruf satu tempat tu berpakaian ulama, janganlah kita trep pakai. Bahkan di satu tempat juga dulu di Indonesia ada tempat makin tinggi, makin panjang dia punya ekor serban, makin berilmu orang tersebut. Paham? Makin pendek dia punya tali serban, ekor serban, makin pendek dia punya, maksudnya taraf pembelajaran dia. Mungkin dia belajar ini 4 tahun, pendek dia punya tali. 10 tahun, panjang dia punya tali. Paham? Kita sampai punggung kita punya tali. Baca Al-Fatihah pun nak lepas. Paham? Jual agama lagi. Berqasidah. Contoh ya, contoh. Dengan terasa. Jadi, untuk mereka ini, mereka sebenarnya lupa akan firman Allah, ya ayyuhalladzina amanu lima taqulu nama la taf. Wahai orang-orang yang beriman, kenapa kamu cakap benda yang kamu ndak buat? Tapi banyak juga orang salah faham hadis ni. Ayat Quran ni, firman Allah ni, faham? Bukan maksudnya kita ndak boleh cakap benda yang kita ndak buat. Ndak. Maulana Ilyas Al-Kandahlawi satu ketika ada seorang makmum yang yang susah mau bangun subuh berjemaah. Susah mau bangun subuh berjemaah di masjid. Jadi dia tanya dengan Maulana Ilyas. Dia kata, "Wahai Maulana," bawa dia ni. Bawa dia. Ya. Boleh. Jadi dia pun tanya kepada Maulana Ilyas. Dia ni memang susah mau bangun subuh. Jadi dia pun tanya kepada Maulana, "Wahai Maulana, saya ni memang susah mau bangun subuh berjemaah di masjid. Jadi ada tak cara supaya saya dapat bangun berjemaah subuh di masjid awal waktu?" Dia memang susah. Jadi Maulana kata apa? Maulana kata, nanti lepas habis sembahyang Isyak ni, kau berdiri di pintu masjid. Lepas orang habis sembahyang, terus berdiri di pintu masjid. Dan setiap kali orang keluar masjid, dakwah dia. Dakwah kepada dia, besok jangan lupa sembahyang subuh di masjid ya. Besok jangan lupa sembahyang subuh di masjid ya. Besok jangan. Setiap kali orang lalu, setiap kali itu juga dia dakwah. Paham? Esoknya, dia orang yang paling awal datang sebelum orang lain sampai. Sebab apa? Sebab dia cakap benda yang dia mau buat. Paham? Dia sudah buat tak benda tu? Belum. Adakah dia termasuk juga dalam ayat ini? Wahai orang yang beriman, kenapa kamu cakap benda yang kamu tak buat? Dia belum buat lagi, tapi dia cakap. Adakah dia termasuk? Tidak. Sebab dia cakap untuk amal. Yang jadi masalah, bila cakap bukan untuk amal, tapi untuk orang. Itu yang termasuk di dalam ayat Quran ini. Paham ni? Misalnya kalau semalam dia nak bangun pun tahajud, tapi dia bagi tahu kawannya, semalam aku tahajudkan lain, aku rasa apa? Wah, macam menangis aku. Faham? Dia cakap tu pun menangis. Faham tak ni? Faham? Itu tipu daya Syai. Dia nak buat pun. Faham Aisyah? Dia nak buat pun. Dia nak buat pun benda tu. Faham ni? Tapi dia cakap dia, itu yang masuk dalam ayat ini. Faham? Jadi tidak semua perkara termasuk di dalam ayat ini. Jadi kalau kita cakap dengan niat untuk buat, walaupun kita belum buat, kita tetap akan dapat manfaat daripada apa yang kita cakapkan. Faham? Wahai orang-orang yang beriman, kenapa kamu memperkatakan barang yang tidak kamu amalkan? InsyaAllah
dan orang ini sebenarnya termasuk dalam golongan yang dimaksudkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi Sallallahu alaihi. Sabdanya, ana min ghairil dajjali ukhwafu alaikum minal dajjali. Faqila ma huwa ya Rasulullah? Faqala ulama usu'. Ulama usui. Baik. Artinya, selain daripada Dajjal, ada satu perkara yang sangat aku bimbangkan lebih daripada Dajjal. Lalu tanya, apakah hai Rasulullah? Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, mereka ialah ulama su', yakni ulama yang jahat. Ulama yang jahat. Bahkan di dalam riwayat ada disebutkan pengikut Dajjal nanti 70.000 datang daripada golongan ulama. 70.000 datang daripada golongan ulama. Faham ni? Maka sebab itu berhati-hati dengan ulama usuk. Ulama-ulama yang jahat. Okay? Sebab itu yang sebenarnya akan membimbing kita masuk ke dalam perangkap Dajjal. Ulama usuk ini ulama jahat. Dia ulama usuk ni sama dengan ulama dunia. Faham? Ulama usuk ni ulama dunia lah. Maksudnya di dunia dia digelar ulama, tapi di hari akhirat Allah tak panggil pun dia dengan gelaran ulama. Dia lawan kepada ulama usul ialah ulama ul akhirah. Ulama ul akhirah. Okey, insyaallah. Dajjal itu tujuannya sudah jelas untuk menyesatkan manusia. Tetapi ulama su' ini walaupun lidahnya pandai memalingkan orang lain daripada cinta dunia, namun amal dan perbuatan mereka adalah mengajak orang lain membuat kejahatan. Kerana amalan seseorang itu lebih berkesan daripada percakapannya. Sayyidina Bilal bin Rabah masuk Islam bukan kerana dakwah Nabi. Faham? Tapi kerana perbuatan Nabi. Orang akan lebih terkesan dengan perbuatan daripada Sebab itu masa awal-awal jemaah tabligh berdakwah, masa awal-awal era jemaah tabligh di Malaysia ni, banyak orang hentam. Faham? Banyak orang hentam. Sebab apa? Sebab orang masjid, bila datang ke masjid, dia nampak jemaah tabligh sedang buat apa? Orang masjid subuh datang tengok jemaah tabligh masih tidur. Faham? Lepas tu tengah hari datang orang tabligh tidur kailula kan? Lepas tu orang mau datang waktu asar, itu okeylah, ada juga yang tidur kan, lepas zuhur kan tidur. Datang pula waktu maghrib orang tabligh sedang minum-minum. Nampak tak? Jadi yang dinampak tu lain. Padahal dorang tak nampak pun orang tabligh bangun malam tahajud, khidmat bersihkan masjid, khidmat bersihkan tandas. Tapi yang dinampak tu padahal keadaan tu. Faham ni? Maka itu akan menjadi fitnah. Jadi maksudnya apa? Orang akan terkesan perbuatan daripada percakapan. Datang rumah orang bercakap tentang Allah kuasa, Allah kuasa, tentang dakwah. Tapi orang lebih terkesan dengan apa yang mereka lihat daripada apa yang mereka nampak. Sebab tu apa pepatah English tu? Action better than loud. Kan? Buat lebih bagus daripada cakap. Faham ni? InsyaAllah. Dan orang ramai lebih mudah tertarik dengan perbuatan ulama su' daripada perkataan mereka. Nampak? Kita tengok ulama-ulama kita yang syarah akidah, yang syarah fiqh, yang ulama-ulama kita yang Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tengok macam mana syarah mereka. Tak menarik pun. Terus ya, straight to the point. Faham? Tapi cuba tengok ulama-ulama yang fahaman-fahaman lain. Dengan bahasa kiasannya, dengan itu yang. Jadi orang lebih tertarik dengan benda-benda begitu. Faham? Padahal yang haknya, yang tadi itulah, yang pertama tu. Faham ni? Jadi mudah sangat untuk menarik perhatian orang kepada diri kita. Sangat hanya pandai berkata-kata saja. Faham? Terus? Maka apa yang dapat dirosakkan oleh ulama su' ini dengan perbuatan mereka adalah lebih banyak daripada apa yang dapat dibaikkan oleh lidah mereka. Sebab itu kata Nabi, sayati zamanun ala ummati, akan datang nanti di akhir zaman dalam kalangan umatku kathirun minal khutaba wa qalilun minal ulama. Akan datang nanti di akhir zaman di kalangan umatku kathirun minal khutaba, banyak pengkhutbah, banyak penceramah. Bagi tajuk itu hantam, bagi tajuk itu bantai, bagi tajuk itu goreng. Tapi bila disuruh buka kitab Safinatun Najah, tak tahu macam mana mau ajar. Dia pun tak pandai. Faham? Dia hanya mampu untuk berceramah saja. Itu dipanggil khutbah. Khutbah ni maksudnya pengkhutbah, pengkhatib. Jamak bagi khatib. Khutbah, pengkhutbah. Faham? Di mimbar-mimbar. Wa qalilun minal
ulama. Sangat sedikit ulama yang mengajarkan ilmu yang sebenar. Paham nih? Begitu. Jadi akhir zaman memang akan banyak. Kita tengok di mana-mana ini pengkhutbah. Tapi sangat sedikit orang yang mengajar kitab. Paham? Yang mengenalkan tauhid, yang mengenalkan fardu ain, tasawuf dan sebagainya. Insyaallah. Orang yang jahil sebenarnya belum berani menghimpun dunia banyak-banyak kecuali setelah mereka melihat keberanian ulama su' ini. Maka ilmu yang Orang awam dia akan ikut siapa? Orang alim. Paham? Orang alim ni seperti mana bintang. Orang awam ni buta. Paham? Orang awam ni seperti mana orang yang buta. Paham? Jadi dia hanya akan ikut telunjuk orang alim. Orang alim fatwa ini orang awam akan ikut. Orang alim fatwa ini orang awam akan ikut. Paham? Mufti fatwa bagi orang awam ialah muftinya. Paham? Ialah muftinya. Jadi orang awam ni macam orang buta. Jadi kalau ulama yang bagi fatwa tu ulama su', makna akan sesatlah orang awam tersebut. Paham ni? Maka ilmu yang ada pada mereka menjadi sebab keberanian orang ramai membuat berbagai maksiat. Maka inilah yang sangat dibimbangkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah. Namun demikian, nafsu ammara ulama su' ini selalu membisikkan di telinga mereka bermacam-macam angan-angan dan membisikkan kepadanya bahawa dia telah banyak menabur jasa di kalangan manusia sehingga dia layak untuk menerima bermacam-macam anugerah daripada Allah. Nafsunya juga menghayalkan kepadanya bahawa dia adalah lebih baik daripada hamba-hamba Allah yang lain. Perasan, tahu? Mana ini perasan. Dia rasa dirinya baik, dia rasa dirinya ni orang yang bertakwa. Padahal Allah tak iktiraf pun dia punya takwa. Bahkan mungkin imannya pun tak diiktiraf oleh Allah. Tapi dia rasa dirinya beriman. Sebenarnya tidak. Jadi lebih bagus kita rasa diri kita ni pendosa daripada rasa diri kita ni abid ataupun alim, orang yang beribadat ataupun orang yang alim. Lebih baik rasa diri tu asi daripada abid, daripada rasa diri tu abid daripada asi. Jadi kalau ada orang kutuk kita, kau ni jahat, bagi tahu dia sebenarnya lebih jahat daripada yang kau sangkakan. Faham? Cuma Allah tutup aib. Kita ni sebenarnya kalau Allah zahirkan kita punya dosa, kita punya aib ni, orang pun nak berdekat dengan kita. Tapi Allah ni maha baik. Tutup kita punya aib supaya kita boleh berinteraksi dengan orang. Kalaulah setiap dosa yang kita buat tu mengeluarkan bau yang busuk, tak ada orang akan keluar rumah. Semua akan jadi bau. Faham? Tak ada orang akan keluar rumah. Aisyah pun tak keluar rumah. Aikal. Ya? Aikal? Aisyah pun akan keluar rumah. Faham ni? Pakaian Rexona macam mana pun, tetap akan berbau. Kalau dosa tu mengeluarkan bau. Faham? Sehingga kan kata para ulama, kalau Allah zahirkan kita punya dosa sekarang ini, langit dengan bumi ni tertutup rapat. Maksudnya langit dengan bumi ni tak akan mampu memenuhi dosa-dosa kita kalau dizahirkan di dalam bentuk fizikal. Kalau dosa kita dibuat macam bangunan, langit dengan bumi ni tertutup. Faham? Tak ada ruang antara langit dengan bumi. Penuh dengan kita punya dosa saja. Tapi Allah punya baik, punya sayang dengan kita tu Allah tutup. Supaya apa? Supaya kita boleh berinteraksi dengan orang, bermuamalah dengan orang. Itu baiknya Allah. Okay? Jadi jangan pula kita pergi buka aib orang lain. Allah sudah tutup aib orang, kita pergi buka pula. Itu lagi besar daripada dosa. Man satara musliman satarahullahu fid dunya wal. Siapa yang tutup aib saudaranya, Allah akan tutup aibnya di hari akhirat. Misalnya orang tu ada aib, dia tahu. Bisikan syaitan, bagi tahu. Kalau kau bagi tahu viral ni. Faham? Bagi tahu. Tapi dia sudah baca hadis tu, siapa yang tutup aib saudaranya, Allah akan tutup aibnya. Rupa-rupanya dia pun ada aib di dalam bilik yang terkunci, bertutup rapat, tak ada orang nampak, dengan laptop di hadapan mata, internet 5G yang sangat laju. Faham? Tengok apa? Project TV. Project TV, faham? Rupanya dia pun ada aib. Bukankah setiap perbuatan kita akan dipaparkan nanti di TV, di padang mahsyar kelak? Semua sekali. Tak akan ada yang tersembunyi di hadapan Allah. Tak akan ada. Faham ni? Benda yang kita buat secara tersendiri pun, tu Allah akan paparkan juga nanti di hari akhirat. Apa yang kita buat. Faham? Tapi disebabkan dia tutup aib saudaranya, benda aib yang dia buat ketika sendiri, itu Allah akan padam. Maka sebab itu jangan buka aib. Kalau kita buka aib orang lain, Allah akan buka aib kita. Tapi kalau kita tutup aib orang lain, Allah akan tutup aib kita. InsyaAllah. Wahai para penuntut, maka jadikanlah dirimu bersama dengan golongan yang pertama, dan hati-hatilah supaya engkau tidak termasuk di golongan yang kedua,
kerana banyak sekali orang yang lalai yang telah diragut oleh kematian sebelum dia sempat bertaubat, lalu rugilah dia. Dan jangan sama sekali engkau termasuk ke dalam golongan yang ketiga, maka engkau akan terjerumus ke jurang kebinasaan yang tidak diharapkan dapat diselamatkan atau diperbaiki lagi. Okey, jadi usaha untuk masuk golongan yang pertama. Okey, usaha. Kalau berada di golongan yang kedua, berhati-hati. Takut tergelincir masuk ke dalam golongan yang ketiga, tapi masih ada peluang untuk masuk di golongan yang pertama. Itu golongan yang kedua. Tapi kalau golongan yang ketiga, sudah memang tiada maaf bagimu. Faham? Memang dia akan mati dalam keadaan tidak sempat bertobat. Kecuali taufik, hidayah daripada Allah. Maka apabila engkau bertanya, apakah itu bidayatul hidayah? Okey, jadi kalau kita tanya, apa tu sebenarnya bidayatul hidayah? Maka jawabnya, permulaan jalan menuju hidayah. Untuk dapat aku mencubanya bagi diriku, maka ketahuilah bahawa permulaan jalan hidayah itu ialah takwa yang zahir, dan nihayatul hidayah, kesudahan jalan hidayah itu ialah takwa yang batin, dan syurga itu tidak akan dicapai kecuali dengan takwa. Baik. Jadi kalau orang tanya, apa tu bidayatul hidayah? Takwa yang zahir. Luaran kita. Itu dipanggil bidayatul hidayah. Luaran kita nih. Nihayatul hidayah, pakaian dalaman. Misal, Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala. Hasan Al-Basri ketika dia pakai jubah, di sebelah dia ada anjing. Sebelah dia ada seekor anjing. Maka dia pakai jubahnya dalam keadaan berhati-hati. Dia pakai jubah dalam keadaan berhati-hati, takut kain jubahnya terkena kepada anjing tadi. Allah zahirkan kepada Sayyidina Hasan Al-Basri, anjing itu berkata-kata. Dia kata, wahai Hasan, dia kata, anjing itu berkata, wahai Hasan, andai kalau kamu takut kain kamu terkena kulit aku, kalau kamu berhati-hati memakai jubah kerana takut kain kamu terkena kulit aku, ketahuilah bahawa kain kamu itu mampu untuk dibersihkan dengan 7 kali basuhan dan satu basuhan berserta tanah. Ya kan, najis mughalladhah kan? Dia kata, kalau kamu takut pakai sebab takut kena aku, ketahuilah kalau kena sekalipun, kamu boleh basuh kamu punya kain dengan 7 kali basuhan. Tapi dia kata, wahai Hasan, tapi hati kamu yang mana menganggap diri kamu lebih bersih daripada aku. Ialah anjing benda yang haram. Kalau kamu mengatakan kamu lebih baik daripada aku, sebab itu kamu takut terkena aku, ketahuilah hati kamu tidak akan dapat dibasuh walau dengan 7 lautan sekalipun. Sebab apa? Sebab dia merasa dirinya bagus hatta kepada seekor anjing sekalipun. Maka sebab itu dengan babi, dengan anjing sekalipun kita tidak boleh merasa diri kita makhluk Allah ni 24 jam berzikir. Anjing berzikir, kita tidak tahu zikir anjing macam mana. Babi pun berzikir, kita tidak tahu zikir babi macam mana. Bahkan kata ulama, daun-daun pun berzikir kepada Allah. Bila mana daun tu gugur mati, mereka mati sebab apa? Sebab mereka tidak berzikir kepada Allah. Satu saat sahaja daun-daun tidak berzikir kepada Allah, maka mereka akan mati di sisi Allah. Gugur. Jadi kita nampak daun yang gugur tu sebab satu saat lalai daripada Kalaulah Allah bagi kita punya hayat bergantung kepada zikir, mati sudah kita semua. Hayat daun-daun ni bergantung kepada apa? Zikir dorang. Bila mati zikir, tak ada zikir, mati. Jadi kalaulah hayat kita pun bergantung kepada zikir, tak ada sudah orang di atas muka bumi. Semua sudah mati sebab lalai dalam berzikir kepada Allah. Faham ni? Jadi, itu makna takwa yang batin. Takwa yang zahir luaran. Takwa yang batin di dalaman kita. Dalaman. Takwa yang zahir, dia mengelakkan dirinya daripada perkara yang haram. Faham? Tapi takwa yang batin, jangan merasa diri lebih baik daripada orang lain. Hatta kepada binatang sekalipun. Faham? Hatta kepada binatang yang dianggap haram sekalipun. Itu makna nihayatul hidayah. Kalau sudah bersih nihayatul hidayah, khalas, maknanya sudah mencapai takwa yang sempurna. Dan tidak ada petunjuk kecuali bagi orang yang menyediakan dirinya untuk bertakwa. Dan takwa itu terbahagi kepada 2. Pertama, menjunjung segala perintah Allah Ta'ala, yakni melaksanakan ketaatan. Kedua, menjauhi segala larangan Allah Ta'ala, yakni meninggalkan kemaksiatan. Baik, jadi takwa ni ada 2.
Okey, yanqasimu ila qisman, terbahagi kepada dua. Satu, menjunjung segala perintah Allah, taat perintah Allah. Dua, menjauhi segala larangan Allah. Faham? Kalau kita sebenarnya takwa ni ada dua kan? Pecahan dua. Satu dipanggil apa? Hubungan dengan Allah. Satu dipanggil hubungan dengan manusia. Jadi hubungan dengan Allah tu pecah kepada dua lagi. Satu, taat perintah Allah. Dua, tinggalkan larangan Allah. Faham ni? Jadi mesti ada dua. Satu hubungan dengan Allah, hablum minallah. Satu lagi hablum minan nas, hubungan dengan manusia. Maka di dalam kitab ini akan saya sebutkan kedua-dua bahagian ini dengan serba ringkasnya. Jadi dalam kitab ini akan diterangkan kepada kita dua-dua perkara, yaitu bagaimana untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah, dan yang kedua bagaimana untuk menjauhi segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Okey, kita berhenti sampai sini. Besok kita akan masuk di bahagian yang pertama, bab yang pertama di dalam kitab Bidayatul Hidayah. Okey, masuk dalam kitab Ta'limul Muta'allim. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين اللهم آمين. Belajar ilmu akhlak. Okey, masuk dalam bab akhlak. Nabi SAW ni diturunkan dengan pelbagai sebab. Antara salah satunya ialah untuk akhlak, untuk menyempurnakan akhlak. Sebab tu Nabi kata, innama bu'ithu li utammima makarimal akhlak. Aku diutuskan untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Maknanya apa? Maknanya kalau Nabi tidak diutus, tidak ada akhlak di atas dunia ni. Dengan pengutusan Nabi lah adanya akhlak. Bermakna akhlak itu lebih tinggi daripada Nabi. Faham? Akhlak lebih tinggi, lebih utama daripada Nabi. Sebab apa? Sebab Nabi diutus baru ada akhlak. Nabi tidak diutus, tidak ada akhlak. Bermakna Nabi itulah akhlak. Faham? وَكَذَلِكَ فِي سَائِرِ الْأَخْلَاقِ نَحْوِ الْجُودِ وَالْبُخْلِ وَالْجُبْنِ وَالْجُرْأَةِ وَالتَّكَبُّرِ وَالتَّوَاضُعِ وَالْعِفَّةِ وَالْإِسْرَافِ وَالتَّقْتِيرِ وَغَيْرِهَا. Demikian pula wajib untuk kita mempelajari ilmu tentang akhlak. Okey? Sa'iril akhlak, benda-benda pengajian tentang akhlak, ilmu tentang akhlak. Nahwi, seperti mana apa? Seperti mana sifat dermawan. Sifat derma. Faham? Golongan sebelum orang-orang dimasukkan ke dalam neraka, Allah akan panggil 3 golongan dulu. Orang alim, qari sama orang alim, mujahid dengan mutasaddiq ni, orang yang bersedekah. Faham? Orang yang alim akan dipanggil, orang yang alim dengan qari akan dipanggil, mujahid akan dipanggil, dan juga orang yang bersedekah akan dipanggil. Dia bersedekah sebab apa? Dia belajar ilmu sebab apa? Dia berjihad sebab apa? Kalau sebab selain daripada Allah, akan disumbatkan ke dalam api neraka. Jadi sifat dermawan ni sifat yang paling bagus sekali. Kata guru kami, macam mana Allah mau bagi khazanah Allah yang lain, sedangkan khazanah Allah yang ada dalam poket kita ni pun kita nak mau kasih keluar. Faham? Kita mau Allah bagi kita yang lain, tapi yang di dalam poket ni kita nak mau kasih keluar. Macam mana Allah mau kasih masuk yang lain? Faham ni? Ma naqasat sadaqatan min mal. Tidak akan berkurang harta daripada sedekah. Nabi bagi tu akan berkurang. Jadi yakinlah dengan hadis Nabi, tidak akan berkurang, pasti akan bertambah. Dan bertambahnya itu tidak semestinya dengan harta. Faham? Tidak semestinya dengan harta. Dapat zuriat, dapat isteri yang salihah, faham? Itu pun rezeki juga. Faham? Dapat rumah, faham? Dapat kawan yang baik, dapat tempat kerja yang baik, dapat majikan yang bagus, itu pun rezeki juga. Rezeki ini jangan disangka duit saja, tidak.
Faham? Ada orang dia kerja di tempat yang banyak gaji, tapi suasana kerjanya ndak efek dipanggil ndak produktif. Majikan kuat marah, majikan kuat maki, dia pun stres. Tapi ada orang dapat gaji yang sedikit, tapi majikan dia baik. Faham? Majikan dia bagus, selalu sponsor orang, cakap yang baik. Itu pun rezeki. Jadi jangan sempitkan makna rezeki itu. Faham? Jangan sempitkan makna rezeki itu. Quran sebab apa? Wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi. Allah lebihkan kamu dengan sebahagian kamu yang lain dalam soal rezeki. Ini rezeki yang lain, ini rezeki yang lain. Faddala dengan mana Allah lebihkan, Allah tinggikan. Jadi di dalam kitab Tafsir Al-Azhar Hamka. Faham? Okey. Haji Abdul Malik Karim Abdullah Hamka. Dalam Tafsir Al-Azhar, bila Hamka syarah tafsir tentang ayat wallahu faddala ba'dukum ala ba'din fi rizqi, Allah lebihkan kamu dengan sebahagian yang lain dalam soal rezeki. Hamka bagi tahu rezeki yang paling tinggi sekali yang Allah berikan kepada umat ialah fikir risau Nabi. Hamka bagi tahu. Fikir risau Nabi. Maknanya Nabi bagaimana Nabi sayang kepada umat sehingga takut umatnya tergelincir masuk ke dalam neraka. Nah, itu sifat kasih sayang kepada umat yang terlalu tinggi. Itu rezeki yang paling tinggi Allah bagi. Faham? Sebab benda tu ada pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Yang tak ada pada umat ni, fikir risau. Kita hari ni nampak orang tak sembahyang, kita tak nangis pun, tapi Nabi nangis. Faham? Nabi pun menangis. Bahkan ada jenazah meninggal di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam pun Nabi menangis. Jenazah yang bukan Islam, Nabi menangis. Sebab Nabi menangis? Sebab Nabi kata, jenazah ini mati dalam keadaan kafir sedangkan aku masih hidup. Maknanya orang itu akan mendakwa Nabi di hari akhirat juga. Jadi Nabi pun menangis. Faham? Bahkan ada juga hadis yang mana ketika Nabi duduk ada jenazah diangkat kan? Kemudian Nabi terus berdiri. Apa maksudnya? Sebenarnya salah, tafsiran menghormati itu salah sebenarnya. Kalau kita belajar akidah, tafsiran itu salah. Nabi berdiri bukan sebab menghormati jenazah orang kafir tu. Kalau kita belajar akidah, sebenarnya Nabi berdiri sebab Nabi tidak mau orang yang meninggal dalam keadaan yang kufur, yang akidahnya salah, berdiri lebih tinggi daripada Nabi. Yang mana akidah Nabi itu akidah yang paling betul. Akidah Nabi akidah paling sahih. Nabi tidak mau akidah yang batil berada di atas Nabi. Sebab tu ketika jenazah orang kafir diangkat, Nabi duduk, Nabi terus berdiri. So Nabi nak mau akidah orang yang batil tu berada di atas kepala Nabi. Tak mau lebih tinggi daripada Nabi. Itu tafsiran yang tepat. Bukan sebab Nabi menghormati. Faham? Itu kita belajar dalam ilmu hadis. Baik. Jadi dermawan. Apa lagi? Kemudian lawan bagi dermawan apa? Wal bukhli. Apa dia bukhli? Bakhil lah, kedekut. Faham? Kikir. Kemudian penakut. Kemudian nekat, ada bersungguh-sungguh. Kemudian sombong. Kemudian tawaduk, rendah diri. Kemudian iffah. Iffah ni maknanya menjaga diri. Iffah ni menjaga diri. Wal israf, berlebih-lebihan. Ini pun kita tak mau. Berlebih-lebihan pun kita tak mau. Kemudian wa taqtir wa ghairiha. Apa taktir? Dia terjemah situ apa? Hah? Itu. Sini benar. Hah? Sampai ifah saja. Sampai ifah saja. Wala ifah wal israf. Itu diterjemah apa? Tak ada juga? Tak tahu mana. Rupanya ente dari tadi lost. Cari dulu. Kazalika. Wa kadzalika sairil akhlaq. Wa kadzalika fi sairil akhlaq. Hati wajib juga belajar mengetahui segala perangai penyerah, penyayang, penakut, berani, takabur, merendah diri dan iffah. Iffah juga yakni terpelihara daripada yang haram-haram. Baik. Ini ada penambahan sini nih. Okey, jadi dia punya matan sampai iffah. Okey. Wa ghairiha.
fa innal kibra wal bukhla wal jubna wal israfa haramun. Kerana sesungguhnya sifat sombong, kedekut, penakut maupun berlebihan itu haram hukumnya. Penakut pun hukumnya haram. Bukan maksudnya takut hantu. Paham? Bukan itu. Takut dalam melaksanakan kebaikan. Takut kepada orang yang zalim. Itu maksudnya takut. Takut mau tegakkan kebenaran. Paham? Takut mau lawan orang yang menegakkan kebatilan. Begitu. Orang berdating di sebelah takut mau tegur. Paham? Takut mau tegur di Tanjung Batu misalnya. Takut mau tegur. Paham nih? Kenapa senyum? Macam terasa saya itu. Oke? Apa lagi? Wala yumkinu at-taharruzu anha illa bi'ilmiha wa ilmi ma yudadduha. Fayuftaradu ala kulli insanin ilmuha. Dan tidak mungkin kita mampu untuk menghindari semua itu kecuali dengan mengetahui ilmunya, sifat dermawannya, sifat kikirnya, penakutnya. Macam mana mau hindari semua tu? Paham? Sifat yang tak bagus tu, kikir, penakut. Dan macam mana mau dapatkan sifat dermawan tu? Mesti mengetahui ilmunya. Paham? Itu dipanggil ilmu hati tadi. Paham? Ilmu tentang hati. Okey? Maka fayuftaradu ala kulli insanin ilmuha. Maka wajib bagi setiap orang untuk mempelajarinya. Itu ialah ilmu tasawuf. Ilmu akhlak. Akhlak ni maknanya tasawuf lah. Faham? Ilmu tasawuf. Dipanggil ilmu akhlak juga. Akhlak Islamiyah. Kalau dalam buku teks tu kan, akhlak Islamiyah kan? Tingkatan tu. Akhlak Islamiyah. Waqad sannafa Sayyidul Imam Al-Ajal Al-Ustadhu Al-Syahidu Nasiruddin Abil Qasim kitaban fil akhlaq wa ni'ma ma sunnifa fayajibu ala kulli muslimin hifdhuha. Nampak? Imam Waqad, sesungguhnya Imam Sayyid yang mulia, Sayyidul Imam Al-Ajal. Maksud Al-Ajal? Yang agung. Imam yang agung. Bukan yang ajal, maknanya sampai ajalnya. Bukan, paham? Ajal ni maknanya apa? Yang agung, jalil tu. Al-Ustadhu Syahidu Nasiruddin Abul Qasim. Apa? Imam Raghib Al-Asfahani. Dia dah ni. Paham? Nasiruddin Abul Qasim. Okey? Al-Asfahani. Telah pun mengarang satu kitaban fil akhlak yang namanya Kitabul Akhlak. Okey? Wa ni'ma ma sunnifa, dan sangat bagus karangannya ini. Nikmat bagi umat dia punya karangan ni. Fayajibu ala kulli muslimin hifdhuha. Maka kerananya wajib bagi setiap muslim untuk menjaga akhlak di atas. Mana akhlak-akhlak yang baik tadi. Faham? Okey, sikit lagi. Okey, masuk bab baru kan? Ilmu yang ilmu fardu kifayah dan ilmu yang haram untuk dipelajari. Ada juga ilmu yang haram untuk dipelajari. Membaca? Antuk susah. Enggak, Arab. Ada matan Arab sudah. Fadhal. Amma hifzu ma yaqa'u fi ba'd ahayini fardun ala sabili kifayati idza qama bihi ba'd fi baladatin saqata 'anil baqina fa in lam yakun fi baldatin man yaqumu bihi fa in lam yakun fil baldati man yaqumu bihi ishtaraku jami'an fil ma'thimi fayajibu
fayajibu ala imami ay ya'murahum bidzalika yujbira wa yujbira ahlal baldati ala dhalika. Okey, ini masuk dalam bab ilmu yang fardu kifayah dan ilmu yang haram untuk dipelajari. Tamam. Adapun wa amma hifdhu ma yaqa'u fi ba'dil ahayini fa fardun ala sabil kifayati. Adapun mempelajari ilmu yang diperlukan pada saat-saat tertentu, bukan yang tiap hari, tapi pada keadaan-keadaan yang tertentu. Misal solat jenazah. Faham ni? Solat yang tertentu ataupun ibadat yang tertentu, maka hukumnya adalah fardu kifayah. Jika dalam suatu daerah telah terdapat orang yang mengetahuinya, maka cukuplah bagi yang lain. Faham? Misal dalam satu negeri itu tidak ada doktor. Kalau satu negeri itu tidak ada yang mau belajar jadi doktor, semua akan tanggung dosa. Itu makna fardu kifayah. Faham? Fardu kifayah. Kalau dalam negeri itu tidak ada orang yang belajar ilmu tentang perundangan Islam misalnya. Faham? Dan tidak ada orang yang mau belajar, satu negeri itu akan jatuh dosa. Sebab dia fardu kifayah. Jadi mesti ada satu orang yang belajar baru akan terlepas tanggungjawab. Jadi fardu kifayah ini bukan maksudnya orang lain buat aku tidak payah. Maksudnya biar aku buat orang lain tidak payah. Itu maksud fardu kifayah. Paham? Kita tidak biar orang lain buat. Kalau orang lain buat, maknanya aku tidak ada masalah sudah. Paham? Yang sepatutnya yang betulnya biar aku yang buat. Biar orang lain tidak payah. Supaya orang lain terlepas tanggung jawab. Ini kita serahkan tanggung jawab itu pada orang lain. Nampak sangat pentingkan diri dalam agama. Dari segi pemikiran pun orang boleh tahu ini pentingkan diri orang ini. Paham? Jadi biar kita buat, orang lain tidak payah. Maka cukuplah bagi yang lain. Tapi kalau sama sekali tidak ada yang mengetahuinya, maka seluruh penduduk menanggung dosa. Macam juga azan. Azan hukumnya bukan wajib, sunnah, fardu kifayah, azan. Paham? Tapi kalau satu kampung tidak ada azan, satu kampung itu berdosa. Tapi kalau ada satu orang sudah yang azan, maka terangkat fardu kifayah di kampung tersebut. Paham? Fayajibu 'alal imami ayyamurahum bidzalik. Maka sebab itu wajib bagi imam, yaitu pemimpin, memerintahkan masyarakat di situ, memerintahkan rakyatnya ataupun memaksa mereka, paham, untuk mempelajari ilmu-ilmu tersebut. Jadi Malaysia ni sudah banyak ahli, paham? Sudah banyak ahli. Fagila bi'anna ilma ma yaga'u 'ala nafsi fi jamil ahwali bimanzilati at-ta'ami la budda li kulli wahidin min dhalika. Ada dikatakan bahawa mempelajari ilmu yang diperlukan diri sendiri pada setiap saat itu ibarat makan. Maknanya yang mesti dibuat oleh semua orang. Benda makan ni kalau tidak makan macam mana mau beribadat? Paham? Kita akan jadi lemah lah. Jadi ibaratnya begitu. Ilmu yang tertentu ni ibaratkan seperti mana? Seperti mana? Makan. Dalam arti kata harus dibuat oleh setiap orang. Ini ilmu fardu ain. Wa ilma ma yaqa'u fil ahayini bimanzilati dawa'i yahtaju ilaihi fi ba'dil awqat. Dan mempelajari ilmu yang diperlukan pada saat-saat tertentu itu seperti mana obat. Ilmu fardu ain seperti mana makan. Ilmu fardu kifayah seperti mana mana ada orang hari-hari makan obat kecuali memang dia sakit. Orang yang biasa normal memang dia tidak akan makan obat, dia kan makan biasalah. Paham? Tapi orang yang sakit dia makan obat. Jadi itu perumpamaan fardu ain dengan fardu kifayah. Wa ilmun nujumi bimanzilatil maradi fata'allumuhu haramun li'annahu yadurru wa la yanfa' wal harabu an qada'illahi ta'ala wa qadarihi wa ghairu mumkinin. Apa maksudnya? Wa ilmun nujum. Ilmu apa? Adapun ilmu nujum. Nujum ni apa? Rabi? Bintang lah kan? An-najmu. Bintang lah. Nujum. Kenapa dinamakan nujum? Sebab dulu orang yang apa ni? Yang apa ni? Yang ada Libra. Kan? Apa namanya tu? Bulan Oktober Libra. Saya tahu bulan Oktober je Libra. Baru ada apa lagi? Macam-macam bentuk lah. Libra tu yang bentuk kan? Bentuk Barisan Nasional tu kan? Ada yang bentuk Skorpion kan? Dia buruj, dia telik nasib daripada situ. Okey. Kau tutup mata ya. Okey, kau tutup mata, kau tengok atas. Bintang apa yang kau nampak dulu?
Okay, kalau jengking maknanya kau ni ada kembar Scorpion. Contoh. Faham? Ada lebih kurang begitu. Kalau kau tengok timbangan, kalau kau peniaga, maknanya kau punya perniagaan ni ndak laris ni. Ndak untung, ndak rugi, sama. Sebab seimbang. Ada begitu. Lebih kurang begitulah. Faham? Sebab itu kalau di Facebook, kalau ada macam permainan-permainan begitu, dia makruh kalau main. Kalau ndak percaya, makruh saya, makruh. Tapi kalau main dan percaya, itu haram. Faham? Apa yang berlakukan pada anda pada masa akan datang. Faham? Kalau niat sekadar untuk main, itu hukumnya makruh. Faham? Niat main biasa, hukumnya adalah makruh. Tapi kalau percaya, hukumnya haram. Hukumnya, contohlah Rofi, dia main. Faham? Dia main tes COVID tu kan? Tes COVID. Apa yang tes swab berkata kepada Rofi? Positif ensem. Itu dusta. Wah, itu dusta lah. So dia bodoh. Itu lebih kurang lah. Kalau main tu hukumnya percaya haram. Dia sama macam nujum. Ibadat tak akan diterima selama 40 hari. Faham? Ibadat tak diterima selama 40 hari. Faham? Jadi jangan cakap itu teori konspirasi pula. Wow. Okey? Sebab apa? Seperti mana meramalkan penyakit adalah haram dipelajari. Tapi kalau cek tangan, kau ni ada masalah ini nih. Masalah kau punya ikan pelaga ni bermasalah. Dicek di tangan ikan pelaganya boleh ditahu. Maksud kalau cek, ini kau ada masalah hati, ini masalah. Itu dah ada masalah. Faham? Ini dicek. Tengok tangan. Dalam masa 3 hari kau akan binasa nih, ada penyakit ni datang. Kau kena sebarkan ni message ni kepada 30. Message berantai lah tu. Faham? Tu haram. Okay? Kerana berbahaya dan tidak bermanfaat. Faham ni? Lagi pula tidak mungkin seorang dapat menghindari takdir daripada Allah. Faham ni? Macam juga belajar ilmu sihir. Asal hukum belajar ilmu sihir haram. Asal hukum. Faham? Belajar ilmu sihir. Tapi kalau dia belajar ilmu sihir, untuk dia menghalang ilmu sihir lain masuk kepada dia, hukumnya harus. Dia jadi harus. Faham ni? Tak ada cara lain sudah, melainkan belajar ilmu tu juga untuk halang. Bukan untuk kena dengan orang, tapi untuk halang. Situ otomatik hukumnya harus. Faham ni? Dia nak jadi tapi asal hukum ilmu sihir haram. Fayambaghi likulli muslimin ayyashtaghila fi jami' awqatihi bi dzikrillah ta'ala wa du'a'i wa tadarru'i wa qira'atil qur'ani wa sadaqati dafi'a lil bala. Maka sebaiknya fayambaghi, maka hendaklah bagi setiap orang muslim itu ayyashtaghila fi jami' awqat. Mestilah dia menyibukkan dirinya. Faham? Ayyashtaghila. Menyibukkan dirinya dan menyibukkan waktunya bi dzikrillah ta'ala untuk berzikir kepada Allah, wa du'a dan berdoa, wa tadarru' mendekatkan diri kepada Allah, wa qira'atil Qur'an membaca Al-Quran, wa sadaqat dan banyakkan bersedekah, ad-dafi'atil bala. Supaya apa? Supaya sedekah ini dia akan menjadi perisai daripada bala. Faham ni? Jadi COVID ni pun bala juga. Jadi untuk menghindarkan salah satunya ialah dengan bersedekah. Dengan bersedekah. Jadi sekarang ni kita mau yakin dengan amalan boleh selesaikan masalah. Faham? Apa hadis Nabi ni? Ihmalu hawaijakum 'alal maktubah, Nabi kata. Selesaikan masalah kamu, selesaikan hajat kamu dengan sembahyang fardu. Jadi sembahyang ini boleh selesaikan masalah. Faham? Jadi kita mau selesaikan masalah yang berlaku dengan amal maksudnya. Selesaikan masalah dengan amal. Ada ustaz punya guru dulu. Anak dia kanser tahap 4. Dia bagi duit, suruh sedekah atas nama anaknya tu supaya sembuh. Lepas sedekah, anaknya sembuh daripada kanser. Padahal tahap 4 tu. Faham ni? Jadi dengan sedekah ni boleh mengangkat bala. Boleh mengangkat penyakit. Jadi kena yakin dengan amal. Belajar yakin dengan amal boleh mengangkat bala, boleh mengangkat masalah ataupun musibah. Wa yus'alullahu ta'ala al-'afwa wal 'afiyata fid dunya wal akhirah liyasunahu Allahu ta'ala 'anil bala'i wal 'afati. Fa inna man ruziqa ad-du'a lam yuhramil ijabata. Nampak?
Dan sebaiknya hendaklah kita ini sentiasa meminta kepada Allah afwa dan afiyah. Okey? Ampunan dan kesejahteraan di dunia dan juga di hari akhirat, supaya Allah berkenan melindungi kita daripada segala bencana dan juga afat, segala keburukan-keburukan. Okey? Tengok ni. Fa inna man ruziqad du'a, kerana sesiapa yang diberi rezeki untuk berdoa, bermakna diberi rezeki untuk dikabulkan dia punya doa. Kata ulama apa? Dalam kitab Al-Hikam dia kata, aku tidak risau kalau doaku tidak dimakbulkan. Ya, Syekh Ibn Atha'illah Sakandari dalam kitab Al-Hikam. Dia kata, aku tidak pernah risau kalau doaku tidak dimakbulkan. Tapi yang paling aku risau bila mana aku sudah tidak direzekikan untuk berdoa. Kerana sesiapa yang diberi rezeki untuk berdoa, bermakna Allah sedang atur rezekinya itu untuk dimakbulkan oleh Allah. Ingat, kalau Allah sudah gerakkan kita untuk berdoa, bermakna Allah sedang ingin memakbulkan kita punya doa. Faham? Sebab tu Allah bagi kita kekuatan untuk berdoa. Faham? Doa ni kunci Allah makbulkan doa. Kita mengangkat tangan berdoa ni kunci jalan sebenarnya untuk Allah kabulkan kita punya doa. Macam mana Allah mengabulkan doa kalau kita tidak berdoa? Jadi kata pengarang ni, barang siapa yang telah diberi rezeki untuk berdoa, lam yuhramil ijabatah, maka sudah tentu Allah akan haramkan daripada tidak diijabahkan dia punya doa. Maknanya wajib untuk dimakbulkan dia punya doa. Sikit lagi, fa in kana al bala'u mugaddaran yusibuhu la mahalata walakin yuyassirullahu alaihi wa yarzuquhu as-sabra bi barakatid du'a. Meskipun bencana itu telah ditakdirkan menimpanya, tetapi atas berkat doa yang dipanjatkan oleh Allah kepada Allah, maka Allah ringankan deritanya dan menganugerahkan ketabahan kesabaran. Tuan-tuan, jadi doa ni tak semestinya apa yang kita minta itu kita dapat. Okay, misalnya kita berdoa kononnya supaya hari itu ada orang bagi kita hadiah misalnya. Misalnya, okey. Dan pada hari itu juga kita ditakdirkan kemalangan. Jadi dua takdir kita di situ. Satu takdir dibagi apa yang kita minta. Satu takdir kena bala, kemalangan. Jadi kadang-kadang Allah makbulkan doa bukan dengan cara bagi apa yang kita minta. Tapi Allah makbulkan kita, Allah gantikan bala tu tidak kena dengan kita. Faham? Kita minta supaya Allah bagi kita kaya. Tapi Allah gantikan permintaan kita kaya tu dengan gantikan Allah angkat kita musibah. Sebab kalau Allah bagi kita kaya, takdir yang keduanya akan kena. Kita akan kemalangan. Jadi Allah lebih tahu mana yang terbaik untuk kita. Kalau kita kaya sekalipun tapi kemalangan, apa dapat? Faham ni? Jadi cara Allah kabulkan doa ni ajib. Faham? Tak semestinya apa yang kita minta kita dapat. Kadang-kadang Allah gantikan dengan diangkat itu bala, musibah tu. Faham ni? Okey. Allahumma. Ini bukan doa ya. Allahumma idza ta'allama minan nujumi qadra ma ya'rifu bihi al-qiblata wa awqati salati fayajuzu dhalika. Wa amma ta'allumu ilmu at-tibb fayajuz li'annahu sababun min al-asbab. Fayajuzu ta'allumuhu kasail al-asbabi wa qad tadawan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ni bukan maksudnya ya Allah saja. Allahumma ni maksudnya lebih kurang macam Allahumma oh ya sebelum aku terlupa. Lebih kurang begitulah. Faham? Tapi jangan pula boros nanti. Allahumma. Ni. Kamu ni pun boros-boros juga ni. Kecuali jika dia mempelajari ilmu nujum tadi, ilmu nujum kan haram. Kecuali kalau dia mempelajari ilmu nujum tadi sebatas untuk mengetahui arah kiblat. Kan orang belajar ilmu nujum ni, bintang ni untuk mengetahui di mana arah kiblat, ya kan? Kalau bentuknya begini, apa dia panggilnya? Apa tadi? Burus kan? Kalau burus ini, kiblatnya ke sini. Kalau burus ini begini, kiblatnya begini. Paham? Kalau untuk mengetahui arah kiblat dalam waktu solat itu maka diperbolehkan. Okey? Adapun mempelajari ilmu tib, ilmu tentang perubatan. Okey. Kata Imam Syafi'i apa? Al ilmu tib fil badani. Lil badani, maaf. Ilmu tib
badani. Ilmu ada dua. Satu lagi, yang pertama ilmu agama untuk rohani, satu ilmu perubatan untuk jasmani. Okey, ilmu tib lil badani. Maka dia diperbolehkan kerana ilmu ini merupakan salah satu daripada asbab. Okey, minal asbabi fayajuzu ta'allumuhu. Maka diperbolehkan, diharuskan dia untuk mempelajarinya kasail asbab, seperti mana asbab-asbab yang lain. Faham? Wagat tadawan Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam juga pernah berubat. Faham ni? Jadi Nabi pun pernah berubat. Jadi jangan terlampau jos. Allah bagi sihat tuan-tuan. Faham? Ini semua dajjal, semua ni obat-obat ni. Faham? Padahal Nabi pun pernah berubat. Okey, last. Waqad hukiya 'ani Syafi'i rahmatullahi alaih annahu qal. Ini yang Ustaz sebutkan ni. Okey. Al-ilmu ilmani, ilmul fiqhi lil adyani wa ilmu tibbi lil abdani. Wa ma wara'a dzalika bulghatu majlis. Dihikayatkan bahawa Imam Syafi'i kata. Okey, dihikayatkan ni maksudnya apa? Maksudnya dikatakan, diceritakan, okey, dikhabarkan, macam ruwiyah lah, diriwayatkan. Imam Syafi'i rahimahullahu taala berkata, al-ilmu ilmani, ilmu itu ada dua. Ilmul fiqhi lil adyan. Ilmu yang pertama ialah ilmu fiqh untuk mengetahui tentang agama, hukum hakam agama, wa ilmu tibbi lil abdan, iaitu ilmu perubatan untuk mengetahui keadaan badan. Faham ni? Okey. Wa ma wara'a dzalika, selain daripada duanya, bulghatu majlis, majlis yang sia-sia. Selain daripada duanya adalah majlis yang sia-sia. Faham ni? Wallahu alam. Selesai. Okey. Nanti kita akan masuk dalam bab maksud ilmu. Apa makna ilmu? Kita belajar ilmu itu ilmu, rupa-rupanya maksud ilmu pun tak tahu. Faham ni? Jadi, kenapa ketawa? Engkau membayangkan diri sendiri. Jadi insya-Allah besok kita akan belajar apakah yang dimaksudkan dengan ilmu. Baru kita akan masuk di dalam bab yang kedua, fasal yang kedua, iaitu niat di dalam belajar. Okey? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala bagi taufik kepada kita untuk sama-sama kita ambil iktibar, kita amalkan dan kita sampaikan. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa' wal ifada wal istifada wa du'a ila al huda wa da'wa 'ala al khair wal hath 'ala at tamassuk بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم ارزقنا رؤية النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في الدنيا والآخرة وخصوصا في هذه الليلة في منامنا. Ya Allah, kurniakanlah kami untuk melihat wajah kekasihmu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia dan juga di hari akhirat, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami, khususnya pada malam ini dalam mimpi-mimpi kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu tabaraka wa ta'ala ala khairi khalqihi sayyidina Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin Allahumma amin. Hadza wa billahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.